Oh, ni siput belitung pun ada ni. Sementara nak mancing tu kita tengok ni. Oh, siput belitung banyak ni. Dalam selut. Tapi selut dia. Ha. Memang banyak ni siput belitung. Tempat lain tak tahulah panggil apa. Tapi kat sini panggil siput belitung. Ada setengah tempat siput belitung tu yang siput sedut tu dia panggil siput belitung. Ha, kalau kat sini siput belitung banyak ni. Ha, ini siput timba ni atas ni. Dia melekat dekat akar pokok bakau. Ha, yang ini teritip. Ha, kalau kena kalau ha, boleh nangis. Ni tajam ni. Ha, dekat batang pokok ni. Assalamualaikum. Ha, hari ni air laju sangat ni. Dapat seekor je hari ni. Dia kalau nak casting ni kena air tak berapa laju, sederhana laju. Hari pun dah tengah hari. Okey, assalamualaikum. Salam Horas.